Kenapa tuh? Kenapa, Wak? Saya ada salah cakap ke? Aduh, sorry kalau saya ada salah cakap. Sorry ya. Kenapa tuh? Benar. Oh, maknanya awak sedih pasal kerja lah. Kenapa? Wah, kenapa? Belum makan kot. Wait a minute. Bye. Ini buat saya takut ni. Nak makan ke apa? Tapi kalau awak nak makan, tak apa, saya boleh berhenti makan dulu ke apa ke. Maaf eh. Sorry eh. Jangan buat saya takut ni. Tak apa. Kalau awak rasa awak stres, tak apa, saya cuba menghiburkan awak.